Esselamu Aleyküm Kaçtık'ım. Böyle geçen sayıyorsun. Ta gemin. Okey guys, so dalam video kali ni guys, Zenta nak bagi tahu keburukan 6 keburukan ke 6 keburukan bermain lowered ataupun kepak guys. So sebelum tu korang jangan lupa tekan button like and subscribe sebelum video ni teruskan. So korang dah tekan button like belum? Belum eh? Lagi tekan sekarang. So kalau korang tahu, di depan Zenta ni ada sebuah Mira yang viral, tak tahulah viral ke korang kenal tak kenal, dekat TikTok tu lowered. Ni kalau korang tengok dia punya tayar biasa ya guys. Dia punya tayar biasa, bukan kepak lagi. So kalau nak buat kepak dia, dia ada satu bug dia guys. So Zenta akan tunjuk kejap lagi. Kepak dia pakai grafik ya. Kejap lagi Zenta tunjuk ni. Korang tengok eh. Ni Zenta akan buat kat grafik ni. Tak call detention. Korang tarik, nampak? Kejap tayar dia tu geng. Terus kepak. Lepas tu korang buka balik sampai penuh. Terus jadi bug. So kalau korang buat kepak, dia akan jadi macam first tu, kalau korang tak pakai bug tu. So mari kita tengok sama ada kalau pakai kepak ni keburukan ni macam mana guys. So let's go. Okay, so Zenta akan bawa dululah, nak tunjuk korang keburukan-keburukan dia ya guys. So keburukan yang pertama dia guys, keburukan yang pertama adalah licin guys. Korang tengok kat sini, Zenta akan tunjuk kejap lagi dia licin, tengok. Licin guys, licin gila. Sebab dia macam UFO guys. Dia macam UFO, bila tayar tu kepak dia akan jadi licin tau. Tayar dia tak kena habis dekat tempat rata tu, jadi dia akan licin. So tu adalah keburukan pertama. So korang tengok keburukan kedua guys. So dekat sini Zenta akan tunjuk dekat bonggol ni. Keburukan kedua dia, korang mesti tahu kenapa kat bonggol ni kan. So kat bonggol ni adalah akan tersangkut guys. Nak tahu tersangkut macam mana? Tersangkut macam mana? Korang tengok kejap lagi sangkut dia macam mana. Macam ni guys, inilah tersangkut dia. Tersangkut dia, inilah keburukan kedua korang bermain kepak ataupun lowered guys. So kalau korang nak main kepak, korang berfikirlah macam ni. Korang nak main ke tak kalau dah macam ni, sangkut macam ni. Tapi jaranglah pergi dekat tempat bonggol macam ni, tak ada. Jarang. Tapi korang fikirkanlah, korang nak ke tak lowered kalau dah sangkut macam tu. Korang kena spawn lah macam tu. Lain satu, keburukan kedua pula, ketiga pula. Keburukan ketiga, kalau korang spawn, kan, jadi macam ni. Inilah keburukan ketiga. Korang tengok sangkut. Ini kan geng, benda paling Zenta tak suka lah geng kan, bila jadi time edit, tengah time nak longgok ke, tengah event ke. Kalau event bawa kereta ni, korang tersangkut, macam mana nak jalan guys? Korang contoh terlanggar terbalik, korang spawn jadi macam ni, macam mana guys? Beritahu. Ini korang nak main lowered, korang fikir-fikirkan lah. Baru okey. Tapi bila dah okey, dia jadi macam ni pula. Kau tengok jadi macam ni pula. Alahai, susah lah geng. Tak boleh belok. Ini adalah keburukan keempat. Tadi keburukan ketiga spawn kan. Keburukan pertama pusing, tayar licin. Keburukan kedua bonggol. Keburukan ketiga spawn. Keburukan keempat tak boleh belok. Inilah keburukan keempat. Ini memang biasa kalau lowered. Kalau korang kepak 20 ke 10 pun boleh kat sini. Ni kepak 30 lah guys. Ini kepak 30. Yang tanya orang-orang GG tu tahulah kepak berapa. Kepak 30 tengah-tengah lah. So kalau kepak 40 dah macam UFO. Ni lebih kurang UFO lah, 30. Inilah keburukan keempat guys. Susah gila guys. So keburukan kelima guys. So keburukan kelima je yang tak nak tunjuk. Sekejap lagi. So korang rasa, cuba korang komen sampai keburukan ketiga keempat ni macam mana. Korang nak ke tak pakai lowered ataupun kepak macam Zenta? Sebab ramai yang tanya Zenta nak macam mana nak kepak, macam mana nak kepak, macam mana nak lowered macam Zenta. Tapi korang kena hadap dulu lah ni. Ini keburukan kelima dia. Korang naik benda alas ni pun tak boleh guys. Korang tengok, nak naik benda alas ni pun tak boleh. Macam mana? Benda ni sedangkan dah sangkut dah. Tak kena spawn, bila spawn sangkut pula. Kau tengok, kembali ke keburukan ketiga. Tadi keburukan kelima jadi keburukan ketiga. Ni keburukan keempat pula, tak boleh belok. Macam mana guys? Ada 6 keburukan. So keburukan terakhir di akhir video guys.
Ni Zenta tunjuk dulu. Ayah, payah geng. So cuba korang komen yang ada lagi keburukan-keburukan yang Zenta tak tahu. Yang korang dapat masa korang guna kereta stance ataupun kereta kepak ni. Korang cuba komen di ruangan komen di bawah. Zenta nak tahu juga. Sebab Zenta biasa kena yang macam-macam ni lah yang Zenta review. Zenta bagi tahu ni, ini saja yang Zenta dapat kongsikan apakah keburukan-keburukan dia, guys. So kita repair dulu, guys. Tak boleh belok juga. So kalau tak boleh belok, kita akan kena keluar game. Kita akan kena keluar game bila dah stress. Korang tengoklah, Zenta dah spawn macam-macam tempat dah pun. So Zenta buat keputusan, Zenta keluar je. Zenta keluar je lah, apa susah sangat kan. Masuk balik. Tapi kalau korang nak buat bug tu, korang tak boleh buat dekat single player. Korang wajib buat dekat online. Dekat online je lah. Tak boleh buat dekat single player. Sebab dia single player tu dia tak ada graf. Tak tahulah, Zenta tak tahu kenapa. Zenta dah try buat, tak boleh. Yang boleh dekat online saja. Korang boleh cuba yang pakai kepak lah. So kita pergi ke keburukan terakhir, guys. Kita pergi ke keburukan terakhir. Keburukan terakhir adalah korang punya tayar tu, dia bila belok dia makan fender, guys. Dia makan body kit. So kalau korang tak percaya, sekejap lagi Zenta tunjuk. Kebanyakan yang lower tak kepak pun boleh makan, guys. Ni tak kepak, korang tengok. Ni tak kepak, ni lower biasa. Ni bukan macam UFO. Sekejap lagi Zenta tunjuk UFO. UFO lagi parah, guys. Korang tengok lagi. Tengok ni. Bila korang lowered, korang lowered, dia akan makan sampai keluar macam ni. Korang tengok. Taklah, tak cantik, guys. Tak cantik. Tapi nak buat macam ni. Lowered je lawa. Tapi bila dia tak ada body kit, dia ada macam tu lah. Korang tengok lah. So Zenta akan pakai kepak pula. Kita tengok macam ni. Kita tengok macam mana kepak. Korang tengok lah. Korang tengok lah kepak. Zenta pakai wheel. Korang tengok. Korang tengok lah. Sampai bergerak ke depan, guys. Dia punya low weight tu. Macam tu sekali. So korang fikirlah, korang nak lagi ke pakai kepak macam Zenta? Korang nak ke pakai kepak macam Zenta ni? Susah, guys, nak hidup. Susah gila, susah. Tapi kepak best, guys. Boleh terbang, korang tengok. Boleh terbang. Aduh, Allah Akbar. Allah terbolik dah. So guys, itu saja 6 6 keburukan yang Zenta dapat. Ni sangkut lagi. So apa pendapat korang? Kira korang tulis dalam komen, adakah korang still nak buat kepak ataupun korang nak stop kepak. Kalau korang nak, korang boleh komen. Kalau korang tak nak, boleh tulis dalam komen. Tapi tak ada masalah nak buat kepak ni. Korang keluar rumah, masuk balik, lepas tu korang bawa elok-elok lah. Korang bawa elok-elok, jangan spawn. Kereta tu okey saja. Tapi mustahil lah dekat event tak accident kan. Sebab event lag. Bila lag, dia akan melanggar. Bila lag, dia akan melanggar, guys. So kalau macam ni, Zenta akan tunjukkan beza ni. Dia punya fender tak makan sebab dia punya tak lowered sangat. Dia punya suspension biasa-biasa je. Tapi bila Wira tadi lowered, dia makan fender, guys. Dia makan fender. Fender tu apa? Fender tu tepi tadi lah, yang terkeluar-terkeluar tu. Ini tak makan. Ini cantik. Ini cantik. Tapi kalau lowered lagi sikit, lagi cantik, guys. Lagi clean. So beza ni kira okey lah. Tapi tak cantik lah. Tak lowered. Tak lowered tak jantan, guys. Orang kata tak lowered tak jantan. Kena lowered, guys. Bila lowered jantan macam Wira Zenta. Bau jantan, guys. So bila tak lowered, orang tak cantik, tak cantik, guys. So kita kena lowered, guys, macam ni. Macam ni. Macam band tadi. Okay, so guys, apa pendapat korang tentang video kali ni? Korang suka, sila komen dengan komen. So teruskan support Zenta Gaming. Jangan lupa join membership Zenta Gaming. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, guys. Kita jumpa lagi di next video. Apa pendapat korang tentang video kali ni? Kalau korang suka video macam ni, sila komen. So jumpa lagi next video. Layan semua video, guys. Okay, bye bye. Zenta gerak lu. Selamat berpuasa, selamat hari raya, selamat hari berpuasa. So guys, bye bye.